Tiada sebarang sekatan dikenakan terhadap mahasiswa yang sedang menjalani peperiksaan akhir ketika ini untuk pulang mengundi 12 Ogos ini. Tegas Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, perkara itu tidak seharusnya menjadi pertikaian kerana tiada sebarang peperiksaan dijalankan pada hari pengundian. Pilihan raya negeri ini tak melibatkan seluruh 13 negeri, hanya 6. Jadi pelajar-pelajar daripada negeri lain dah memang buat jangkaan kerana tarikh examination tu sudah lama diberitahu. Jadi ada pelajar-pelajar yang dah beli tiket Sabah Sarawak nak balik. Jadi mereka hendak peperiksaan terus diadakan. Hanya yang kita pastikan hari Sabtu tak ada peperiksaan.